tu jauh betul budak ni dah tak kejap rasa campi nanti. Cover me, cover me, cover me. Adik, kena bom. Cepat lah, tak bom. Aku make ni kurang lah. Okay. Dia sama ni sebelah sana sebelah sini. Ada cibai lah ya. Main sniper lah pula. Mana bapak amai ni mana? Amboi, ini sniper. Best luck main sniper ni. Grenade, upon you. Watch out, don't get us. Spread out. Quad capture complete. Come flag, come flag. Positive. Amazing skill. Apa dah mai? My room ni ni aku lag ah. My room flag aku lag ah. Victory!